Huzaifah ibn Yaman pernah bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni tuan-tuan dan puan-puan biasa dengar mungkin. Kata Huzaifah, "Kana an-nas yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil syarr makhafata ayudrikani." Dulu manusia banyak tanya Nabi tentang kebaikan sebab dia orang nak amal. Tapi aku dulu banyak bertanya Nabi SAW tentang kejahatan Kerana aku bimbang kejahatan itu akan menimpa diriku Maka aku pun kata kepada Nabi SAW Ya Rasulullah Kunna fi jahiliyatin wa syar Faja'an Allahu bihadal khair Ya Rasulullah Dulu kita berada di zaman jahiliyah Dulu kita pernah berada di zaman kejahatan Zaman di mana orang buat syirik Faja'an Allahu bihadal khair. Allah memberikan kita kebaikan dengan memberikan kita wahyu, memberikan memberikan Islam kepada kita. Fahal ba'da hadzal khair min shar Akan muncul tak nanti lepas kebaikan ini akan muncul tak kejahatan? Akan muncul tak kejahatan lepas ni? Nabi kata, "Na'am." Ia ya, akan muncul. Kejahatan akan berlaku. Bila kejahatan itu akan berlaku? Bila mana manusia meninggalkan pegangan Quran dan sunnah? Bila manusia mencari petunjuk selain daripada petunjuk Quran dan sunnah? Kemudian ditanya lagi, "Fahal ba'da hadha asyarr min khair?" Mungkin tak nanti ya Rasulullah, lepas kebaikan itu akan muncul balik kebaikan? Allah bagi kita kebaikan Lepas kebaikan ni ada kejahatan ya Rasulullah? Kata Huzaifah, ya ada. Kejahatan tu ada. Lepas kejahatan tu akan ada dak kebaikan ya Rasulullah? Sebab Huzaifah ni dia takut takkan kejahatan tu saja tak datang lepas tu kebaikan. Nabi kata, "Na'am. Wa fihi Nabi kata ada kebaikan. Tapi padanya ada kekeruhan, ada dkhan. Ada kekeruhan masuk kebaikan yang datang di zaman-zaman selepas daripada zaman kejahatan itu muncul kalau datang kebaikan pun kebaikan itu dah bercampur sedikit dengan yang dengan yang lain keruh sikit keruh sikit dia tak dia tak pure dia tak bersih seperti mana di zaman yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tadi wa fihi dakhan padanya ada dakhan padanya ada kekotoran padanya ada kita panggil kekeruhan sikit kata Huzaifah "Wa ma dakhanuhu ya Rasulullah." "Wa ma dakhanuhu? Kekeruhan dia itu macam mana ya Rasulullah?" Nabi kata, "Qaumun yahduna nabi ghairi hadi ta'rifu ta minhum wa tunkir." Munculnya satu kaum yang mana mereka ini tidak mengambil hidayah, tidak mengambil petunjuk daripada petunjukku. Ta'rifu minhum daripada amalan mereka ada yang kamu kenal sebagai baik wa tunkir sebahagian daripada amalan mereka itu kamu tak kenal kamu pelik Di akhir-akhir zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan ingatan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan ingatan tentang golongan di akhir zaman akan muncul satu kaum mengambil petunjuk bukan daripada petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat ini sebut yastannu nabi ghairi sunnati wa yahdu nabi ghairi hadi. Mereka mengambil sunnah bukan dengan sunnah aku. Mereka mengambil hidayah bukan dengan hidayahku. Mereka mengambil petunjuk bukan dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita tengok di zaman di zaman ini ada golongan Yang menamakan diri mereka sebagai golongan Sufiyah Saya tak kata semua Kerana Ibnul Jauzi Dalam kitab dia Talbisu Iblis Ada menyebutkan dia kata Kana awailu Sufiyah Golongan Sufi yang awal ini Kana ta'wiluhum Alal Qur'ani wa sunnah mereka memakai Quran dan Sunnah Di zaman awal Sufi yang awal Demikian juga yang disebut oleh Al-Imam Al-Junaid Dia menyebutkan Usuluna Muqayyad bil kitab wa sunnah kan? Usul kita Asas yang kita pegang Ialah Quran dan Sunnah Tapi di zaman Ibnul Jauzi Kurun ke-6 Hijrah Dah dia bincang berkenaan dengan golongan-golongan yang melampau, golongan sufi yang menyeleweng. Dan hari ini kita melihat satu demi satu kepelikan yang muncul. Apa yang mereka lakukan? Yang mereka lakukan yang pertama, mereka cuba mencari petunjuk selain daripada petunjuk nabi. Bukan semua. Saya kata ada sufi yang okey. Tapi ada juga yang menyeleweng. Yang menyeleweng ni mereka cuba untuk meruntuhkan binaan asas Islam. Oleh kerana itulah kalau kita tengok mereka munculkan doktrin demi doktrin yang tidak pernah dikenali oleh golongan salafus saleh. Kita masdarul talaqi kita wal istidlal. Kita cara kita mengambil agama Quran dan sunnah. Quran dan sunnah. Apa yang ada dalam Quran, apa yang ada dalam sunnah, para ulama mentafsirkan Quran dan sunnah itu dan ulama ini pun ulama yang muktabar dan kita terima. Tapi ada golongan yang tak berpada dengan Quran dan sunnah. Tuan-tuan, golongan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti Abu Ayyub, seperti Jabir. Ini sahabat yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mereka muskil berkenaan dengan hadis bila mereka tak berapa tahu berkenaan dengan sesebuah hadis sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dah wafat masa tu mengembara Jabir pergi ke Syam nak tanya berkenaan dengan hadis daripada Abdullah bin Unais mengembara Abu Ayub sampai ke Mesir berjumpa dengan Uqbah bin Amir nak tanya berkenaan dengan satu hadis yang dia keliru betul ke dia dengar macam tu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam nak tanya nabi-nabi dah wafat mereka mengembara maka sebab tu ulama hadis dia tulis kitab ar-rihlah fi talabil hadis al-imam al-khatib al-baghdadi tulis satu kitab pengembaraan mencari hadis kerana menurut mereka Allah Subhanahu wa taala suruh tabayyun Allah suruh tabayyun fatabayyanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu kamu kena tabayyun kena semak kena selidik kerana ini kalam nabi kerana ini agama inna hadzal ilmadin ilmu ini adalah agama fanzur an man ta'khuduna fanzuru an man ta'khuduna ninakum tengok daripada mana kamu ambil agama kamu tapi muncul di zaman ini bukan zaman inilah di zaman ibnu jauzi dah muncul zaman awal lagi dah muncul tapi lepas daripada zaman salafus saleh orang-orang yang mendakwa boleh mensahihkan hadis dengan kasyaf tuan-tuan tahu kasyaf tahu kasyaf kasyaf ni dengan bukaan jiwa Allah taala singkap terus jadi sahih tuan-tuan golongan ni ada zaman ni pun ada Bahkan ada seorang menulis secara terbuka dalam Facebook mengatakan ini uh, cara ahli sufi. Cara ini ditentang oleh ulama. Kalau boleh sahihkan hadis melalui kasyaf, tak payah ulama hadis dulu pergi mengembara jauh. Ibnu Main sampai jadi muflis kerana mengembara cari hadis ada orang keluar jalan kaki daripada Rai dekat Khurasan sampai ke Mekah jalan kaki sebab nak menuntut ilmu hadis kalau boleh pakai kasyaf saja duduk saja kat rumah tak payah pergi cari sanat tak payah pergi semak perawi just tengok saya semalam saya duduk seorang-seorang kasyaf datang hadis ni sahih Siapa lawan saya bukan ahli sunnah. Hancur agama macam tu. Tuan-tuan, hancur agama. Bahkan lebih dahsyat daripada itu. Mereka mengatakan, wali-wali Tuhan ni, bukan wali Tuhan lah, wali mereka lah. Wali-wali ni kalau tengok hadis keluar cahaya. Sahih. Semua hadis yang ada dalam kitab sahih siapa yang semak-semak ni wahabi saja yang semak-semak sedangkan semak hadis ni bukan kerja wahabi tuan-tuan semak hadis ni kerja ulama hadis zaman berzaman dan ulama hadis menolak konsep mensahihkan hadis dengan dengan kasyaf kalau boleh semak hadis dengan kasyaf tak payah kumpul riwayat tak payah mengembara tak payah sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam ni abu ayub ni Takkan dia bukan wali Tengok je lah cahaya keluar Kira okey Dicari, dicari, dicari Kalam-kalam ulama' hadis untuk tempe Adalah satu kalam Seorang ulama' hadis kata Saya lupa nama ulama' hadis tu Tapi khatib bardadi antara orang yang nukil Dia kata Sesungguhnya hadis sahih ini Dia kata Innal hadis sahih Lahu daw kaudu, Kadaw nahar ta'arifuh dia ada cahaya seperti mana cahaya siang yang kau kenal. Dan hadis-hadis yang tak sahih ni dia gelap gelita. Gelap. Ha dia kata ni ada cahaya. Tuan-tuan, kita baca hadis sahih. Tadi tuan-tuan tengok -tuan -tuan tuan -tuan saya baca hadis sahih kan. Ada nampak cahaya kat saya? Ada nampak? Tak nampak ustaz, nampak ustaz gelap aje. <laughs> Cahaya yang dimaksudkan itu bukan cahaya hissi, bukan cahaya fizikal. Sebab kita baca hadis dalam kitab, buka sahih Bukhari, sahih tak sahih sahih Bukhari tu. Ha? Sahih Bukhari tu sahih. Tonton pergi buka dalam gelap. Ada cahaya tak? Mana nak nampak? Kerana cahaya yang dimaksudkan oleh orang ni bukan cahaya fizikal, tapi cahaya maknawi yang maksudnya orang yang banyak mengkaji hadis, dia baca hadis tu dia tahu hadis tu sahih. Dia baca sesebuah hadis dia tahu hadis tu ni tak sahih hadis ni tengok sanad pun tahu dah. Sebab itu para ulama hadis disebut isnaduhu muzlim sanadnya gelita musalsal bil majahil kerana sanadnya itu salah silah dia tu terlalu banyak perawi-perawi yang tak dikenali. Muzlim dia kata gelita kita tak nampak. Tak tahu siapa. Tak tahu daripada mana muncul hadis ni bukan cahaya tu cahaya fizikal dah tapi mereka gunakan mereka gunakan kaedah ni mereka menyebarkan hadis palsu tuan-tuan dan puan-puan buka kitab-kitab ulum hadis buka kitab-kitab ulum hadis insya-Allah saya nanti kita dekat kuib ada satu sesi tuan-tuan nak, hadis hadir pun boleh kita buat talaqi baca kitab nukhbatul fikar kita akan tengok macam mana ulama-ulama hadis ni menilai hadis macam mana para ulama ya, jaga hadis nabi sallallahu alaihi wasallam dan di antara faktor kemunculan hadis palsu ni ialah kemunculannya golongan-golongan sufi yang jahil. Dia oranglah cipta hadis palsu. Dia oranglah cipta hadis palsu ni. Sebab apa? Kan tadi Nabi SAW kata akan ada orang yang yahdu nabi ghairi hadis mengambil petunjuk bukan dengan petunjuk aku sebahagian daripada mereka menyebarkan hadis palsu sebab itu kalau kita tengok dalam kitab-kitab sufi walaupun bukan semua tetapi ada hadis-hadis palsu itu disebarkan bahkan saya ketika dilantik oleh jabatan mufti perlis untuk mengkaji semula tarikat naqsyabandiyah al-aliyah pimpinan nazim al-haqqani ini saya minta kepada mufti kertas-kertas kerja yang dibentangkan di Jakim untuk membenarkan semula pengamalan tarikat ini saya baca saya baca kertas-kertas yang ditulis oleh mereka ni dan saya dapati berkenaan dengan hadis sangat tidak wajar mereka mewajarkan hadis-hadis palsu yang ada dalam kitab Nazim Haqqani alasan mereka alasan mereka simple alasan mereka oh hadis ni palsu tapi makna sahih makna betul tonton cuba bayang satu pengkaji satu kumpulan pengkaji yang diberi dana saya difahamkan bila wakil jakim datang pada bulan lepas pada mesyuarat yang lepas yang sebelum ini yang baru ni wakil lain yang sebelum tu wakil jakim kami tanya wakil jakim mereka ni siapa pengkaji yang dilantik oleh jakim sebahagiannya dibayar dengan duit kerajaan tapi mewajarkan sebaran hadis palsu dalam kitab Nazim Halaqani dengan alasan oh, benda ni makna betul tapi makna betul makna betul tak semestinya hadis tu betul bukan semua benda betul kita boleh sandarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan Kalaulah kita kata, kalau tuan-tuan kata, saya ni lelaki, betul tak betul? Ha? Betul? Kira hadis ke bukan? Rozaimi lelaki. Bukan hadis. Oh, tapi tak apalah kan makna betul, jadi saya buatlah. Tak boleh. Kerana hadis itu ada disiplin. Dia tak tengok makna. Dia tengok nisbah. Dia tengok sandaran. Sandaran tu penting. Tapi mereka wajarkan, mereka cari alasan. Punya belok-belok nak cari alasan nak betul ke kan juga. Oh tak salah dia kata tak salah, makna betul. Lepas tu pergi cari pula mana-mana ulama lain. Ah ni ulama ni nukil. Ah ini ulama ni nukil. Eh, nukil. Ulama nukil hadis tak bermakna hadis tu betul. Ulama nukil tak bawa sanad. Kalau ulama nukil bawa sanad pun kita kena cek sanad tu. Tuan-tuan dan puan rahmati Allah sekalian, Imam Bukhari, Sahih Bukhari. Sahih Bukhari pasal apa dia sahih? Saya nak tanya ni. Kita kena clear ni, ahli sunnah kena clear betul-betul. Pasal apa Sahih Bukhari tu dianggap sahih? Adakah sebab Imam Bukhari tulis? Kalau sebab Imam Bukhari tulis Sahih Bukhari, maka dia menjadi sahih. Sebab Muslim tulis Maka dia jadi sahih Ni Imam Muslim ada satu Mukaddimah Mukaddimah sahih Muslim dia panggil Dalam mukaddimah tu ada hadis Belum masuk sahih Muslim Ada mukaddimah Mukaddimah tu ada hadis Mukaddimah tu ada hadis yang dikritik oleh ulama' Walaupun dibawa oleh Muslim dengan sanad. Imam Bukhari tulis kitab sahih Dikritik oleh Ad-Dara Tapi kritikan Darakutni ni kebanyakannya tak kena pada tempat Bukhari yang betul bukan kerana Bukhari bukan Bukhari itu betul tu kerana dia Bukhari tapi kerana ulama semak kaji di apa ni teliti saring tengok nilai dan betul oh rupanya Bukhari betul lah kat sini semuanya dengan bukti tuan-tuan baca Fathul Bari tuan-tuan tengok macam mana cara Ibn Hajar defend Imam Bukhari dia tak kata, kita siapa, Bukhari kan lebih hebat, terima je lah, hang ni wahabi ke? No. Mereka bawa bukti. Mereka bawa bukti. Tak hanya berpada makna betul, ha, maka kita terima. Ini bukan sebahagian daripada disiplin ahli sunnah wal jamaah. Walaupun mereka dakwa, kamilah ahli sunnah, kamilah ahli sunnah. Tak, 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 tak. Bukan macam tu cara ahli sunnah. Cara ahli sunnah Sesiapa yang mendakwa kena bawa bukti Tak pada tak berpada hanya Ini Ni ulama' ni nukil, ulama' ni nukil Ulama' nukil Mungkin mereka tersilap Tapi Ia tidak membenarkan hadis palsu itu sebagai benar Palsu tetap palsu Siapa pun yang bawa Kalau tak dia jadi masalah tuan-tuan Kalau tak dia akan jadi Dia akan jadi celaru habis Selagi makna-makna betul Kira okey Lah kali Oh sebenarnya hadis ni sahih. Mana tahu sahih? Tok guru saya Kashaf. Tok guru dia Kashaf. Macam mana kita nak tahu? Tok guru saya pun saya boleh dakwa Kashaf. Saya sendiri saya boleh dakwa. Ah ha, saya sebenarnya dah Kashaf dah. Semalam saya Kashaf hadis ni sahih. Lama, ag lama lama agama akan jadi runtuh. Kita nak mengajar benda-benda sahih. Depa takut. Oh takut masyarakat keliru. Yang ni betul-betul mengelirukan. Ah ha, sebenarnya hang yang keliru sebenarnya yang ni ahli sunnah pening kita dan depan-depan saya berjumpa dengan pengamal tarikat depan-depan saya dia sebut dia kata saya tanya sanat ni sanat ni kira nampak macam terputus tolong bagi bukti mana dia orang pergi bertemu sebab tarikat, sanat tu sanat tarikat dia dia kata saya tak ada bukti tapi syekh ni cakap sanat dia bersambung dan sahih saya kata tunjuklah saya nak tengok sebab bezanya 96 tahun nampak memang macam terputus 96 tahun beza tarikh mati kedua-duanya tu beza 96 tahun kira kalau dia jumpa pun jumpa waktu kecil belum apa ni belum memahir lagi dia kata eh pada kami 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 ikut je saya kata buatlah bukti Kalam Syekh bukan dalil Saya sebut Kalam ulama' yustadallu bihi Eh yustadallu lahu La yustadallu bihi Kalam ulama' ni kita kena cari dalil untuknya Bukannya kita jadikan kalam ulama' tu dalil Dia kata di sisi kami Kalam Syekh dalil Di sisi kami kalam Syekh dalil Tuan-tuan Kalau kalam Syekh dipanggil dalil Maka berapa banyak dalil-dalil Yang bercanggah-canggah mazhab-mazhab yang lebih muktabar yang lebih tinggi darjat daripada tok-tok syekh di zaman ni tak pernah menganggap al-Imam Syafi'i kalamnya sebagai dalil tak ada Imam Syafi'i tak, tak pernah sebut kalam dia itu dalil syar'i i. tak ada Abu Hanifah tak pernah kata kalam dia itu dalil syar'i i. tapi muncul golongan di zaman ni mendakwa diri ahli sunnah wal jamaah mengatakan kalam syekh sebagai dalil syar'i i. kacau ada satu kitab kitab Fususul Hikam mengangkat darjat wali tinggi lagi dia kata nabi ni wali dia kata dalam masa yang sama dia nabi tapi ke martabat wali tu lebih tinggi sebab kalau nabi dia hanya terima wahyu yang berkaitan dengan akal tapi kalau wali taraf wali tu dia ilmu dia sampai zauq maksudnya lebih daripada taraf akal lagi Chuh, kita dengar pun macam weh wali lagi tinggi darjat kewalian lebih tinggi daripada darjat kenabian tu yang macam bukan dia nak kata wali lebih tinggi daripada nabi tapi nak kata darjat dalam diri nabi tu darjat kewalian dengan darjat kenabian kewalian lagi tinggi ini muncul ada dan dianggap sebagai wali-wali di kalangan wali-wali wali-wali Tuhan kita pun penin kan maka sebab itu tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan dekat dekat kita bila berlaku percanggahan Nabi pesan fa innahu may ya'ish minkum fasayaraktilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnati alkhulafa'ir rasyidin almahdiina mim ba'di siapa yang hidup lama selepas ketiadaanku dia akan melihat perselisihan yang banyak bila berlaku perselisihan bila berlaku percanggahan fa'alaikum bisunnati kamu kena pegang sunnah aku tu selamat wa sunnatil khulafa'ir rasyidin sunnah khulafa'ir rasyidin yang tu yang selamat biarlah orang nak kata kita pelik pun biarlah orang nak kata perlih nilai macam pun yang penting sunnah di sini di negeri ini dibesarkan kok mana ada sunnah kita cuba untuk implement kita cuba untuk amalkan kadang-kadang terasa juga pasal apa perlih ni lain tak apa tak ada masalah. Kita tak katalah negeri lain itu tak sunnah dak, tapi kita cuba. Kita cuba yang terbaik. Negeri lain tu depa dia cara dia. Baru